Arab nak cakap point of order ke nak bahas ke? Ya, saya minta point of order. 367 eh. 367. Yang hormat, point of order, kita tidak boleh menggunakan perkataan Yang di-Pertuan Agong ataupun Raja-Raja Melayu untuk mempengaruhi majlis mesyuarat. Kita tak perlu pakai, kita bawa usul tanpa menggunakan benda ni. Jadi sekarang ni kita dah melanggar 367. Kami semua ni fakta, Harau. Dia ya, kalau fakta tak boleh dibawa, nak bawa apa lagi? Siapa cakap ni? Ya mak ya. Ya ya siap. Ini ruling saya yang apa yang berlaku tadi ialah penjelasan fakta. Ya betul. Sekarang ya, okay. Ni saya nak buka kepada pembahasan. Cantik. Tapi jadi saya fakta, ada menerima 12 permintaan untuk bercakap. Harau. Bahas dulu Harau, bahas. Sebab bagi kami, pada pandangan saya, kami minta pandangan kawan-kawan lah. Bagi kami, kalau Agong dah absah, pasal apa kita nak bawa mari sini lagi? Jadilah Perdana Menteri. Tak perlu absah. Sebab kami berani. Kami berani. Tak macam dulu. Okay. Dulu tak berani nak bawa. Dulu, Pak. Dulu tak berani nak bawa. Agong yang cabar. PM8 dulu tak berani nak bawa. Ikhtiarkan darurat. Tak berani. Minta mak. Saya minta semua bertenang. Kalau berani bangunlah. Harau. Bangun. Semua bertenang. Saya minta. Sebab saya tak boleh bangun. Kalau berani bangun. Sebab saya tak boleh bangun. Bertenang. Sekarang saya bangun. Orang sakit ya, duduk. Kita berani. Duduk. Sebab Perdana Menteri yang ada pada hari ini berani. Tak macam Perdana Menteri yang ke-8 dulu. Tak berani. Kalau berani, tak ada fakta. Kita berani nak buat benda ini. Kita berdasarkan fakta. 37 satu. Dulu tak berani. Ini jadi masalah. Dulu tak berani. Baik. Saya pendang duduk. Zu negara atau orang gila? Sebab tu pendang. Dengar. Pun awada. Pendang. Orang bawa balik hospital ni masalah ya. Pendang. Sebab tu pendang dengar ni. Ya. Arau sorry. Ubat tak makan. Arau minta tolong Arau. Soal sakit jangan main dalam dewan ni. Ya, Arau sila tolong, tarik balik. Soal sakit jangan Arau, main dalam dewan sila ni. Sila tarik balik sangka buruk. Soal sakit jangan main dalam dewan ni. Yang tak boleh dalam dewan. Arau jadi contoh. Arau tarik sepatutnya balik. Arau jadi contoh. Sila tarik balik. Ini jadi masalah. Sepatutnya Arau jadi contoh. Duduk, tarik balik Arau duduk. Orang dah keluar masuk Arau hospital berapa tahun. Duduk kursi roda berapa Arau. Lama. Han masih nak main. Duduk. Silalah tarik balik. Saya ada 12 nama yang telah pun diberikan kepada saya untuk berucap dengan penuh tertib. Mereka ini semua orang yang bertertib belaka. Jadi saya nak baca nama-nama mereka ini. Bila saya panggil, sila berucap dengan penuh tertib. Yang pertama, dua belas saya baca, nama dua belas orang dulu. Yang pertama, Larut. Yang kedua, Bagan. Yang ketiga, Kota Baru. Keempat, Seri Aman. Kelima, Beluran. Keenam, Titik Wangsa. Ketujuh, Pasir Mas. Kelapan, Pandan. Kesembilan, Tasik Gelugur. Kesepuluh, Keningau. Sebelas, Arau. Dan 12 Kuala Selangor. Maknanya ada nama Arau duduk. Nama dulu, ada masuk Arau lepas ni bercakap sangat Arau lepas ni. Arau itu saya berjemput Larut 10 minit. Silakan Larut. Ni sila jawab point of order saya. Tak ada situ. Itu fakta. Dah lah jawab. Speaker dah jawab. Belah sini dah jawab. Arau, itu fakta. Nak apa jawab lagi? Saya minta speaker jawab dengan saya. Saya apa jawab ni? Speaker dah jawab. Sini dah jawab. Nak apa lagi? Okay. Itu fakta. Kontrol nak jawab apa lagi? Duduklah. Speaker. Bodoh. Speaker, kenapa ramai sangat speaker? Yang unparliamentary language baliklah. Jawab dia telah diberi. Speaker, dia sebut bodoh. That is out of order. Arau sebut bodoh. Tarik Arau. Siapa yang bodoh ni? Arau tarik balik. Apa ni ahli parlimen dah lalu? Yang berhormat Ipoh Timur. Yang berhormat Ipoh Timur. Listen to me. Sit down. Yang berhormat Speaker. Saya tak nak kacau. Yang berhormat Speaker. Dewan ini ada di quorum. Cara membahas, cara mencela ada di quorum dan dimaklumkan dalam peraturan. Ini Ipoh Timur baru.
Dia belasah ya. Dia minta kebenaran tuan speaker dulu baru nak cakap. Tak apa, dia baru dia tak tahu apa. Okey, baru orang bagi baru. Bagi sikit ada lesson penang, learn kat dia. Okey, penang, toba. Okay. Larut, silakan larut penuh hormat. Sila larut 10 minutes. Okey, penang.